Hai, Assalamualaikum. Dr. Rai di sini. Hari ini saya nak ceritakan siapakah yang menentukan jantina anak. Adakah melalui ovum benih perempuan, isteri ataupun melalui benih sperma suamilah lelaki. So, saya akan tunjukkan sedikit crosslink lah, kromosom crosslink. Perempuan isteri dia membawa kromosom 23 pasang. Semua manusia lah, perempuan dan lelaki membawa kromosom 23 pasang X. Untuk yang perempuan XX, untuk yang lelaki XY. Okey. Ni perempuan, ni lelaki lah XY. So bila kita crosslink kan, XY bermakna lelaki, kalau SS ialah perempuan. Jadi bila kita crosslink kan, okey, contoh kita crosslink kan X dengan X ni anak pertama. So anak dia akan jadi perempuan. Okey, bila kita crosslink kan yang kedua X dengan Y. So anak dia lelaki, dapatlah anak lelaki. Okey. So macam tu juga bila kita crosslink ni dengan ni, dan perempuan ni dengan ni lelaki. So yang menentukan jantina anak adalah sebenarnya benih sperma lelaki lah. So sifat-sifat benih jantina lelaki berbeza dengan benih sperma perempuan. Seperti benih jantina lelaki bersifat kelajuan dia bila berenang tu dia lebih laju daripada benih sperma perempuan. Okey, okey. So saya next nanti saya akan ceritakan tips-tips macam mana nak dapat anak lelaki ataupun anak perempuan. So jangan lupa follow FB Klinik Raihana dan subscribe our YouTube. Okay, bye. Assalamualaikum.